Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so video ni is about logbook. Alright, so ada seminggu lebih lagi untuk awak nak menghadapi awak punya internship. Uh, jadinya adalah a few things yang mak nak pesan, okay, uh, what you should do about logbook dan sebagainya, right, okay. So, basically logbook ni penting, okay, because dia akan capture all your activities yang awak buat semasa awak punya internship. Dan ada juga pensyarah penyelia yang meletakkan uh, buku log ni sebagai satu prasyarat untuk memberi markah kepada awak. Okay, so jangan ambil mudah lah pasal buku log ni. Okay. Alright, so nak beli buku macam mana? Ah, okay. I do not mind awak nak saiz panjang macam ni boleh. Awak nak saiz ah, ni dia tak panjang tau. Ni dia macam buku tulis tu tapi dia masih lagi hardcover. Apa-apa ah, hardcover lah. Ah uh, okay. Kenapa hardcover? cover? Because of uh, once upon a time awak punya senior dia punya buku log hancur. Kenapa buku log dia hancur? Because of dia naik motor. So, bila dia naik motor tu, dia punya buku log tu somehow agaknya dia letak dekat... Mak pun tak pastilah dia letak dekat bakul motor dia ke apa ke. So, bila kena hujan, memang basah lencun habis. Dia pun tak boleh nak hantar pun buku log tu dekat mak. So, mak ni atas dasar kepercayaan je lah yang dia memang buat kerja dekat apa company tu. Okay, so, that's why. Bukanlah kata... Uh, sebab tu mak kata it is recommended awak menggunakan hard cover because of supaya terpelihara dia punya isi dia itulah okey nak beli yang macam mana mak tebal dia macam mana so agak-agak lah kan agak-agak untuk tempoh 8 minggu ni taklah tebal mana pun Aa, kan kalau awak beli yang nipis tu pun dah mencukupi dah sebab 8 minggu tak banyak pun 8 kalau kalau kita 1 minggu tu awak ambil 2 lai 8 darat 2 baru 16 lai 16 lai tambah dengan plus minus katalah nak additional info aa, 10 lai baru ada dalam 26 so maksudnya not exceeding 30 lai lah so tak perlu nak beli yang memang tebal tu ada student yang akan beli yang tebal tu dia kata dia takut tak cukup aa, tak payah beli yang tebal-tebal beli agak-agak je lah kan agak-agak Okay. and then okay, so sekarang dah beli buku log Okay, dah beli buku log nak buat apa mak ha, kan okay. Muka surat pertama ataupun bila kan bila hard cover tu kita buka je hard cover tu dia akan ada dia punya first page tu kan okey so inilah perkara-perkara yang awak akan tulis uh, apa orang kata dekat first page tu okey awak punya student name date and place of birth, uh, UITM punya matrix ID, course awak, DCS, tahun berapa, part berapa, home address awak, address semasa practical training. Maksudnya katalah masa awak intern tu, awak duduk dekat rumah bukan rumah mak dengan ayah awak. Faham tak? Maksudnya awak duduk rumah Pak Cik awak. So apa alamat rumah Pak Cik awak tu? Uh, awak duduk rumah kakak awak. Apa alamat rumah kakak awak tu? Okay. And then place of training, apa nama company tu. Name of supervisor in charge, duration of training. Ah, ha, Tulislah daripada 3 hari bulan 8, 2020 sampai 28 hari bulan 9, 2020. Yang bahagian for office use ni tak perlu tulis. Okey, tak perlu tulis. Uh, tulis nombor satu sampai nombor sepuluh sahaja. Ada yang terlebih rajin. Dia cakap dengan mak, mak nak letak gambar tak? Uh, gambar IC eh. Apa gambar pasport? Uh, so, mak kata terpulang. Ha, uh, Okey, itu bukanlah something yang wajib pun. Okey, after awak punya pengenalan diri pada helai pertama, okey, lepas tu mak, uh, lepas tu. Okey, so you are going to write all your activities every day tau. Okay. So, dia bagi contoh dekat sini, dia buat tau tiga kolom. Okay. Kolom yang pertama ialah untuk dia nak tulis tarikh dan hari. Ha, sebab tu dia ada macam ni kan. Okay, ni ialah hari Ahad, ni ialah hari Isnin, ini ialah hari Selasa, ini ialah hari Rabu. Okey. Yang dekat atas ni dia tulis itu ialah week 1. Maksudnya week 1 hari Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Okey, ni. Ah ha, ni Khamis dia. Okay, yang dekat bahagian tengah-tengah ni ialah apa aktiviti yang awak buatlah. Ha, ada ice breaking session, awak attend meeting, awak tolong apa video conferencing punya setup, up, uh, networking contohnya, awak buat troubleshooting, awak uh, conduct survey, uh, everything, whatever yang awak tulislah dekat sini. Ha, okay? Selepas selesai seminggu, alamak, nanti mak bagi dia punya slide, eh? Selepas selesai seminggu, minta penyelia di organisasi untuk tanda tangan dan cop macam ni. Okey, habis satu minggu, so dia akan sign, lepas tu dia akan cop dia. Ah, ha, okey. Jadinya, Minimum buku log kamu akan mempunyai 8 tanda tangan pensyarah penyelia. Kenapa 8? Sebab kita ada 8 minggu. So, 1 minggu, 1 tanda tangan pensyarah penyelia. Eh, sorry. 1 tanda tangan uh, penyelia di organisasi. Ha, okay. So ada juga pensyarah, eh, sorry, ada juga penyelia yang sangat rajin. Mereka akan periksa chop dan tanda tangan every day. Maksudnya imagine kita ada 8 minggu, 8 darat 5, so kita ada 40. 40 tu dia akan chop dan sign. Ha, pun boleh juga. Ha, pun boleh juga. Itu kalau misal kata awak dapat awak punya supervisor tu yang very uh, tedious, dia nak tahu awak buat apa every day. Okay. Kalau cuti tu leh je cuti. Ha, jangan menipu. Ha, okay? So, tu je. Whatever that you are doing uh, dengan mak, jangan menipu. Ha, okay? Sebab in the end, mak yang akan menentukan sama ada kamu tu boleh lulus ke tak boleh lulus ke. Kalau tak boleh lulus, apa yang mak akan tolong. Ha, macam tu. Ha, so, apa-apa be clear to me. Jangan nak sorok-sorok. Ha, sebab kalau misal kata awak sorok, mak akan jadi marah tau. So, bila mak marah, ah, kan? Okay? So, jadinya kita elakkanlah perkara-perkara -perkara macam tu. Selalunya, whatever it is, whatever problem you have, come clean to me. Aa, jangan nak sorok-sorok, oh sebenarnya ada masalah lain yang menyebabkan awak tak pergi intern, tak masuk kerja. Aa, tapi awak cakap dengan mak, awak pergi intern. Aa, macam tu lah, okay? so tak nak sorok-sorok. awak boleh tanya dengan penyelia awak berapa hari awak diberikan cuti. Selalunya, student intern ni untuk tempoh 8 minggu, dia diberikan 2 hari cuti. Selalunya tahu, tapi bukan Uh, not applicable to all companies. Selalunya. Kalau macam UITM pun mak rasa dua hari dalam masa lapan minggu tu dia boleh di, dia layak diberikan cuti uh, dua hari sepanjang tempoh lapan minggu tu. Uh, tapi kena check lah dengan awak punya apa penyedia Penyelia dekat organisasi tu. Aa, berapa hari. Kalau misal kata ada emergency yang menyebabkan awak terpaksa untuk nak bercuti. So apa yang awak kena buat. Aa, macam tu. So always liaise dengan awak punya supervisor dekat company. Jangan awak senyap. Aa, supervisor dekat company pun akan tertanya-tanya awak berada di mana. Okay. So things like that. Aa. Okay. Alright. And then uh, bila awak nak pergi, ok sekarang ni bila kata awak pergi intern kan, awak mendaftar kan, okay, awak lapu diri. Uh, so uh, always lah dia akan, uh, minggu ni dia belum tanya lagi. Uh, minggu depan uh, insyaAllah akan ada yang bertanya. Dia akan tanya, Mak nak pergi lapu diri nak bawa apa? nak pakai apa dia akan tanyalah benda-benda macam tu ha, Biasa sangat dah Every semester macam tu okay. So Untuk hari yang pertama Mak cadangkan kamu pakai formal lah yang perempuan tu pakailah baju kurung, kalau tak pakai baju kurung pakailah baju yang suit tu kan yang three piece tu. Kalau yang lelaki tak perlulah sampai berblazer. Cukup sekadar awak pakai tie, pakai long sleeve, pakai seluar slack. Uh, pakai kasut, pakai stokin. Ah, ha, okay, stokin tu pastikan. Awak kena faham tau. Bila awak pergi kerja, dia bukan style hippie, tau. Awak bukan pakai stokin yang pendek tu tau. Ah, ha, pakai stokin yang sampai sampai atas tu lah. Ah, ha, okay, pakai stokin yang proper. Okay. Bila awak dah lapor diri, okey, akan nanti kan awak akan jumpa dengan awak punya supervisor. Ah tanyalah dengan supervisor tu, ah uh, dress code after this macam mana? Kalau kalau supervisor awak cakap dress code sama, ah uh, office work, office attire then samalah apa yang awak pakai masa hari awak lapor diri tu samalah. Itulah yang awak akan pakai sampailah hari terakhir minggu ke-8. Ah uh, tapi awak faham, ada company yang dia bebas. Ah, okay. Dia kata tak kisah. Boleh datang pakai t-shirt. Boleh datang pakai jeans kan. Tapi make sure hari pertama tolonglah jangan pakai jeans. Sebab hari pertama awak memberikan first impression pada company. Ah, sebab tu Mak selalu pesan dengan student bila awak comot, company akan assume, oh budak UITM segamat memang comot-comot. Hari pertama pakai jeans, pakai selipar je pun. Ah, so kita tak nak macam tu. Sebab Sometimes komen-komen tu bukan sampai dekat awak tau. Komen-komen tu sampai dekat mak. Kalau sampai dekat mak tahan lagi. Kalau dibuatnya sampai dekat T-Rex dah mak yang kena tau. Ah so janganlah. Okey kita kita apa tolerate with each other. Okey. Lepas tu bawa buku log. Okey bawa buku log, bawa sekali surat tawaran. Ah bawa sekali surat tawaran ah, surat tawaran ke BLP03 tu bawa je. Okay. standby. Uh, selalunya company akan tahu yang awak akan ah uh, lapor diri pada 3 hari bulan 8 tapi tak apalah bawa je as uh, apa orang kata precaution. Uh, kan surat uh, surat offer letter tu yang lain mak rasa tak ada apa-apalah. Ah uh, kan bawa diri, bawa kepala, bawa skill awak. Ah uh, okey, jangan mentah-mentah hari pertama semuanya blanko. Ah uh, semuanya mak tak tahu mak blank. Ah uh, tak nak macam tulah. Ah uh, okey, so bawa together your skills, bawa together your your mind preparation, your mental preparation semua tu kena. Ah, ha, okay. Okay. Bila awak lapor diri nanti, mak akan bagi dalam telegram uh, group dan juga dalam Facebook group borang BLP 04. Ah, ha, ni lah rupanya borang BLP 04. BLP 04 tak sama tau dengan BLP 03 yang. Okay. BLP 04 ni ialah pengesahan awak lapor diri. Aa, yang BLP03 tu ialah awak diterima oleh company. So now bila awak dah masuk dekat company, dah lapu diri dekat company, kita ada satu lagi borang, borang BLP04, which is borang tu sebagai pengesahan yang awak memang betul-betul lapu diri dekat company. Ah macam tu. Okay? Uh, kembalikan kepada mak dalam masa 2 minggu selepas awak melapor diri. Okay? Sebab borang BLP04 ni perlu design dan chop oleh supervisor. Dan mak faham ada supervisor yang kadang-kadang dia cuti. Awak masuk-masuk dia, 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 tak ada. Dia cuti. Ha, mungkin berlaku macam tu lah. Okay. So, mak bagi masa dua minggu. Okay. Uh, serahan melalui Google Drive Mak akan bagi tahu dia punya link tu Kemudian mak, uh, bila mak dah create Google Drive tu okay. Implikasi sekiranya tidak menyerahkan BLP04 Nama awak tidak akan disenaraikan di dalam senarai pelajar dan juga pensyarah penyelia So bila nama awak tak ada Macam mana awak nak present nanti Dan awak kena faham tahu Awak akan present dengan ...dengan pensyarah penyelia. Bukan semua orang present dengan mak. Pengsan mak yang kalau semua orang 100 lebih, 200 lebih present dengan mak. Haa, okey. So, awak akan present dengan pensyarah penyelia. Pensyarah penyelia ni ialah pensyarah CS juga. Okey, yang mak akan assign kepada kamu secara random. Bukan kata, uh, oh PA kamu ialah, haa, uh, siapa eh? Kita cari cik yang baik-baik sikit. Okey, cik Hafizan. PA saya Cik Hafizan. Saya punya pensyarah penyelia pun dengan Cik Hafizan juga. Ah tak ada. Mark random. Ah, okay. Dan tidak ada pilihan dia ah Tak ada kata mak saya nak request Ah Tak ada maknanya Tak ada record request okay. So mak akan bagi secara random ah, okay. Alright so all the best to you okay all the best to you make sure you learn something during your internship jangan goyang kaki je ah uh, sebab kadang-kadang student ni bila dia kadang-kadang uh, dia friend dengan mak kan friend dekat FB friend dekat IG kan ah uh, kadang-kadang bila mak tengok je IG tu eh tengah hari tapi dia main pingpong mak call eh ah uh, mak call mak kata buat apa dekat intern lepas tu ah uh, ada macam gelak-gelak kan ah uh, memang lama ada main pingpong masa rehat tadi dia dah buat kerja dah ah uh, okeylah okeylah mak percayalah ah uh, okey so that is all from me uh, kena ingat Mak punya peranan ialah supaya awak semua lulus intern. Awak kena faham, memang internship ni dia tak ada grade. Lulus dan gagal sahaja. Tapi implication dia kalau awak tak buat betul-betul, boleh menyebabkan awak extend semester. Yang mana extend semester tu RM900 satu semester. Ah, ha, so, tak nak tak nak sambil lewa lah. Ha, tak nak sambil lewa. Anything, uh, boleh call mak. Okey, kalau misal kata mak tak angkat boleh WhatsApp, boleh Telegram. Insya-Allah mak akan cuba untuk respons as soon as possible. Aa, kan kadang-kadang tu memang aa, mak tidur awal aa, so kadang-kadang mungkin bila mak terjaga pukul 4 tu aa, mak respon juga pukul 4 tu aa, jadi kena aa, apa orang kata insyaallah lah insyaallah kalau mak Panjang umur, mak sihat walafiat kan. InsyaAllah mak takkan biarkan kamu terkota-kanting lah. Alright, uh, so all the best. Uh, ingat semua pesanan-pesanan mak. Jadinya jaga diri. Bye-bye.